Terima kasih pada family yang sentiasa ada daripada mula saya merangkak membina perniagaan Kemen Beauty saya. Terima kasih pada suami saya kerana sentiasa menyokong cita-cita dan impian isteri yang ingin sentiasa terbang tinggi. Dan terima kasih juga kepada mentor saya, Sifu Jamal, kerana mengajar saya selok-belok tentang perniagaan dari zero hingga sekarang.